Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya, terima kasih di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk membahaskan usul menjunjung kasih Sri Paduka Baginda yang Deputan Agong bagi tahun 2024. Sebelum saya meneruskan ucapan saya, Tan Sri Speaker, saya ingin merafak sembah dan merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Deputan Agung Sultan Ibrahim atas pelantikan sebagai Sri Paduka Baginda Yang Deputan Agung yang ke-17. Saya juga ingin merafak sembah dan merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa bin Shah yang telah menamatkan perkhidmatan sebagai Sri Paduka Baginda Yang Deputan Agung yang ke-16. Sesungguhnya Sri Paduka Baginda yang di Agung ini selaku ketua negara ibarat payung kepada negara dan institusi beraja yang merupakan pelengkap kepada Malaysia yang mengamalkan sistem demokrasi berparlimen di bawah pentadbiran raja berperlembagaan. Tuan Speaker, uh, Puan Speaker, oh sekejap je Tuan Speaker. Saya belum sempat nak ucap tahniah kepada Tuan Speaker. Harap Tuan Speaker dengar kerana telah membuat pilihan baju uh, bentara kita warna Felda. Ini menunjukkan semangat perjuangan Felda dapat dibawa ke Dewan Rakyat ini. Tahniah kepada Parlimen Malaysia. Cirah, cirah sangat lah, cirah ha? sangat ya, ni. Eh? Dah warna Felda lah ni. Yang Muhammad, yang Muhammad saya nak sebut, saya nak teruskan yang Muhammad. Alhamdulillah kita dapat terlihat proses peralihan si Paduka Baginda yang di Putuan Agong telah berjalan dengan lancar dan sambutan di kalangan rakyat jelas menunjukkan bahawa institusi beraja ini masih terus kekal di hati rakyat. Titah Sri Paduka Baginda yang Dr. Agung tempoh hari adalah satu titah yang ringkas, padat, uh, penuh dengan isi yang tersurat dan juga tersirat. Saya mengambil masa beberapa hari untuk membaca dan melihat respon daripada Medsos berkaitan dengan titah baginda dan saya nyatakan di sini bahawa majoriti rakyat memberikan respon yang sangat positif sambil mengharapkan agar kerajaan dapat menzahirkan pandangan dan hasrat tuanku agung itu dalam bentuk dasar negara yang memberikan manfaat kepada rakyat. Teguran tuanku supaya semua lapisan masyarakat dapat memperkukuhkan perpaduan negara dan tidak memainkan isu 3R race, religion dan uh, and royalty, perlulah kita ambil peduli dan ambil serius. Tahniah juga kepada pihak parlimen khususnya Tan Sri Speaker atas pelaksanaan lafaz rukun negara pada setiap sesi pembukaan penggal Dewan Rakyat. Walaupun tindakan itu nampak mudah dan kecil, tetapi secara tidak langsung ianya adalah isyarat kepada rakyat bahawa mendukung aspirasi rukun negara itu adalah kewajipan kepada semua dan sebagai contoh dan teladan maka kita terjemahkan di dalam Dewan Yang Mulia ini. Puan yang dipertua, pertama saya nak sebut soal yang berkaitan dengan Felda. Saya tidak boleh lari daripada membahaskan isu yang berkaitan dan melanda golongan dan warga uh, peneroka khususnya bagi kawasan Felda di seluruh negara. Secara keseluruhan Puan Yang Dipertua, sejak tahun 1958 dan 1990, kita ada 100 lebih, saya untuk rekod Dewan sekali lagi, ya, kita ada lebih 112,000 peneroka di seluruh 317 rancangan di seluruh negara yang mengusahakan hampir 450,000 hektar kawasan uh, ladang peneroka. Kalau kita lihat di peringkat negeri sahaja, di peringkat negeri 9 sahaja kita ada 16,000 peneroka di bawah 49 rancangan. Menggambarkan betapa peranan besar yang dimainkan dan disumbangkan oleh golongan peneroka daripada semua lapisan generasi sangat penting dan relevan kepada pembangunan ekonomi, sosial dan juga pembangunan di, di dalam negara kita. Jumlah penoka di seluruh negara saja sudah melebihi 100 ribu orang dan kalau kita ambil kira jumlah isi rumah generasi kedua, ketiga dan mungkin ada yang keempat, jumlah itu sudah menjangkau hampir jutaan Uh, warga ataupun uh, orang uh, puan Speaker. Sebab itu sudah semestinya saya sebut sekali lagi di dalam Dewan yang mulia ini sudah semestinya fasiliti keadaan serta keperluan di kalangan masyarakat felda pada hari ini adalah jauh berbeza daripada apa yang disediakan oleh Kerajaan sewaktu awal penubuhan felda dulu. Bukan bermakna golongan peneroka tidak cukup lagi dalam soal urus takbir dan juga pembelaan kerajaan kepada golongan peneroka Tetapi pembaharuan dan penaik tarafan dalam soal yang berkaitan dengan kehidupan peneroka khususnya bagi golongan generasi kedua, ketiga, keempat dan seterusnya harus diambil kira dan diberi perhatian. Kalau dulu kerajaan fikir 112 golongan penoka, sekarang kerajaan harus memikirkan jutaan golongan penoka. Kalau saya bercakap dalam soal generasi baru Felda ini, bukan hanya berkisar kepada soal penempatan saja, tetapi soal yang berkaitan dengan kesinambungan dan hala tuju Felda untuk satu jangka masa yang lebih panjang, Puan Nenek Pertua. Sebab itu saya merasakan sudah sampai masanya kerajaan melihat semula mengkaji dan mengeluarkan satu blueprint baru untuk farda secara keseluruhan. Saya dan sudah semestinya apabila bercakap dengan soal farda, saya tidak boleh lari daripada menyentuh soal akta penempatan berkelompok ataupun GSA yang setelah pun digubal sejak tahun 1960. Saya pernah membangkitkan berkenaan akta GSC dalam perbahasan saya sewaktu perbahasan bajet 2023 belanjawan 2023 yang lalu dan saya ingat saya catit jawapan daripada Yang Berhormat Menteri menyatakan bahawa pihak kerajaan juga bersetuju bahawa sudah sampai masanya akta Jasin 1960 dipinda buat ketika ini Yang Berhormat Menteri juga menambah kepada jawapan itu yakni jatuh kuasa khas penyelarasan pindaan Akta 530 telah ditubuhkan yang mana jawatan kuasa pemandu yang dipengusikan oleh timbalan ketua setiausaha kanan Jabatan Perdana Menteri dan jawatan kuasa teknikal dipengusikan oleh pengarah besar Felda. Saya difahamkan Puan Yang Dipertua bahawa ahli jawatan kuasa terdiri daripada pihak yang berkepentingan yakni JPM, Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian, bahagian kawal selia Felda, Felda sendiri, Fekra serta ahli jemputan daripada pihak uh, daripada pihak eh, pelbagai pihak yang berkepentingan termasuk pihak berkuasa negeri. Saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan, adakah senarai jatuh kuasa ini telah dikemaskinikan pasca PRU dan PRN 2023? Kerana sampai hari ini pihak berkuasa negeri masih lagi tidak dijemput dan tidak dilibatkan dalam jatuh kuasa penggubalan akta ini. Berdasarkan jawapan yang saya terima juga, dimaklumkan sekarang gerak kerja masih berada di pihak di peringkat pengumpulan isu untuk diteliti sebelum sebarang keputusan muktamad dibuat. Adakah pihak kerajaan mempunyai timeline dengan izin ataupun garis masa yang telah ditetapkan dan bilakah pindaan terhadap akta ini akan dibawa untuk dibahaskan di Dewan Rakyat. Lebu? Boleh minta maaf, boleh saya uh, habiskan sekejap ya eh? minta maaf uh, uh, Kuala Krau eh? ya. Saya juga ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan supaya satu sesi libat urus khas bersama dengan ahli-ahli parlimen dan juga ADUN-ADUN bagi 54 kawasan parlimen di seluruh negara dapat diada dan diuruskan segera. Ini kerana ahli parlimen dan ADUN kawasan tersebut mempunyai dan menjadi tempat rujukan dan pengumpulan masalah warga Felda dan sudah semestinya mereka mempunyai pandangan yang baik dan mewakili suara masyarakat Felda di kawasan masing-masing. Besar harapan saya dan juga seluruh masyarakat Felda termasuk kepimpinan di Felda jika pindaan terhadap akta ini dapat dilakukan dengan kadar segera memandangkan akta ini sudah tidak lagi relevan buat masa ini. Kuala Kerau sekejap. Sila. Terima kasih Jalebu, yang uh, saya kira antara yang paling konsisten tentang menyebut uh, WhatsApp Fahda. Cuma sebut tentang GSA tadi. Uh, sedangkan uh, perbincangan untuk menghapuskan GSA itu masih belum berlaku. Tapi apa yang sedang berlaku di tanah rancangan FEDA ialah telah bermulanya uh, apa itu pengukuran kepada STR yang juga saya kira membabitkan akta JSA juga. Terima kasih. Ya. Uh, terima kasih Kuala Kerau. Masukkan ucapan saya. Ya. Ini bukan penghapusan Kuala Kerau. Ya. Penambahbaikan. Kajian untuk kita gubal balik akta JSA 1960. Karena Puan Yang ya, banyak perkara yang diperjuangkan oleh penggolongan penoka dan generasi terkini di kelab kawasan federal, dia tidak boleh meet ataupun dengan jen, tak boleh nak masuk dengan akta kita. Sebahagiannya, dan, Puan Yang saya sebut perkara kedua, ya, yakni mengikut akta GSA, hanya sebuah rumah sahaja iaitu rumah penoka saja yang dibenarkan dibina atas lot tersebut. Perjuangan daripada golongan generasi muda Falda untuk kerajaan membenarkan supaya dibina lot kedua. Lot ketiga di atas lot pertama ataupun tanah lot pertama yang keluasannya hampir setengah ekar. Puan ini betul. Setengah ekar ni kalau nak ikut-ikut, kalau kita boleh buat banner hampir lebih daripada empat banglo kecil di dalam atas tanah Uh, setengah heka. Ini bukan satu perkara baru dan perkara pelik kerana seingat saya dan mengikut rekod saya pada tahun 2017 Perdana Menteri ketika itu sudah pun mengumumkan kelulusan untuk membina satu lagi unit rumah ataupun lebih daripada satu unit rumah di atas tapak sewaktu melancarkan hari peneroka tahun 2017. Maknanya apa? Puan Putu, maknanya itu boleh dilakukan mengikut keadaan dan situasi apabila ianya memerlukan ataupun keadaan uh, memerlukan perubahan bersegendukan rupa dilaksanakan di kawasan FELDA ini bukan soal yang berkaitan tentang uh, pelanggaran syarat atau sebagainya Pelag pelbagai sesi libat urus antara FELDA termasuk kerajaan negeri sebagai pemegang taruh kepada akta tanah kanun tanah negara boleh melakukan perbincangan dari masa ke semasa supaya kelulusan untuk membina lot kedua Felda ini dapat diberikan untuk kepentingan golongan uh, uh, generasi kedua, ketiga dan keempat uh, uh, Puan yang dipertua. Sila Jadi gulong. kan itu sila gulung. Boleh uh, saya samu sikit lagi Puan uh, sila uh, gulung. Lah. ya, saya gulung Puan dipertua. Kan itu uh, apa Puan yang dipertua aja. Oh, uh, mengikut rekod kita ya 60 70% penoka jasi pertama sudah meninggal dunia. Yang ada sekarang ini hanya uh, generasi pewaris ataupun jasi 1 2 3 dan 4. Dan dalam akta juga pemilik ataupun penoka asal ini dikenal sebagai pemilik yang saya dah sebut dan juga golongan penoka sebagai pentadbir. Ini juga di dalam akta tidak menyebelahi dan juga tidak memberikan kepentingan kepada generasi generasi baru kawasan Farda di dalam akta JSC 1960. Kan itu Datuk yang dipertua uh, ya kena tangan nak sambung. Ha. Kan itu puan yang dipertua oleh kerana gangguan terlalu banyak saya sambung sedikit lagi puan dipertua. Kan itu sampai masa dan ketikanya. Kerajaan harus menetap dan buat keputusan supaya akta yang sudah tidak lagi relevan untuk kepentingan masyarakat dan warga Falda ini dapat diberikan penumpuan dan dapat dilaksanakan secepat mungkin. Jelebu menyokong. Puan Ibu Tuan, terima kasih. Terima kasih. Yang...